Our Father which art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done in earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our debts, as we forgive our debtors. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, and the power, and the glory, forever. Amen. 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 Hai, Shalom. Selamat datang ke Legacy.tv dalam video perbincangan melalui Injil Lukas. Dan ini ialah episod yang ke-21. Dan bersama dengan saya dalam video kali ini, episod kali ini, perbincangan kali ini ialah Dexclean dan juga Priscilla. Hello. Yes, kami datang daripada berbagai tempat. Ada yang daripada Australia dan juga Nigeria. Dan saya berada di Sabah sekarang. Alright, now dalam video kali ini kita akan membincangkan daripada Lukas bab yang pertama daripada ayat ke-57 hingga ayat ke-66. Now, kalau kamu belum lagi menonton perbincangan yang video-video yang lepas, saya sarankan kamu tonton kerana ianya banyak sangat yang kita sudah perhatikan. Dan juga kalau kamu ingin mempelajarinya dengan lebih detail lagi, kamu boleh mengkaji dan juga mendengar daripada Legacy.tv podcast, dan link saya akan kongsikan di bawah caption video ini. Dan juga kalau kamu perhatikan dalam setiap video kamu akan melihat mungkin ada muka yang biasa kita perhatikan, tapi kalau kamu lihat akan ada berubah-ubah orang, dan ini kerana kami adalah daripada kumpulan, bukan kumpulan pengganas ya, tapi kumpulan yang dipanggil sebagai Dark Down Deep, iaitu kita mengkaji Alkitab setiap minggu hari Rabu pada jam 7.30 petang. Kalau kamu berminat, kamu boleh kontak dengan Dex, kalau kamu kenal dia, Priscilla dan juga saya, dan kamu boleh komen di bawah video ini. Now, dalam perbincangan kali ini kita melihat tentang kelahiran Yohanes Pembaptis. Dan oleh kerana dalam soalan-soalan perbincangan kita nanti kita tak memperhatikan sangat tentang Yohanes Pembaptis, itu kita sudah perhatikan dalam video-video yang lepas, dan di sini saya just ingin terangkan sedikit tentang kelahiran Yohanes Pembaptis. Dalam bahagian ini kita melihat bagaimana apa yang Tuhan telah janjikan kepada Elizabeth melalui malaikat Gabriel, di mana Yohanes Pembaptis dilahirkan. Dan apabila mereka ingin memberikan nama yang berbeza daripada itu, Elizabeth kata tidak, beri nama dia sebagai Yohanes. Begitu juga apabila mereka tanya kepada Zakaria, Zakaria juga berkata, namakan anak ini Yohanes. Ini kerana mereka ingin berpegang kepada apa yang Tuhan telah katakan tentang siapa dia, nama telah diberi, dan apa yang akan terjadi kepada Yohanes Pembaptis. Dan oleh itu, apabila pemberian nama ini sudah diberikan, dan kita ingat lagi kan, suatu ketika dahulu, dalam bab yang pertama juga, daripada awal bab yang pertama, bagaimana Zakaria tidak percaya ataupun kurang percaya ataupun ragu-ragu kepada firman yang datang daripada Tuhan melalui malaikat Gabriel. Oleh itu dia bisu. Dan dalam bahagian ini kita melihat bagaimana mulut dia terbuka sejurus selepas nama Yohanes itu diberi. Dan kemudian kita melihat bagaimana Zakaria bernubuat, dan dalam nubuat Zakaria, kalau saya mau berfokus kepada Yohanes Pembaptis, dia berkata bahawa Yohanes Pembaptis, anakku ialah nabi kepada Allah yang maha tinggi. Dan petikan ini diakhiri dengan ayat yang ke-80, dikatakan anak itu semakin membesar dan bertambah kuat rohnya, dia tinggal di gurun sehinggalah dia muncul di karya bangsa Israel. Dan apabila kita masuk ke dalam Lukas bab yang ketiga, barulah Yohanes Pembaptis muncul semula. Nah, mari kita berkongsi tentang apa yang kita dapat daripada ayat yang ke-57 ini hingga ayat yang ke-80. Mungkin saya bermula dengan Dex dahulu. Dan apabila kita melihat tentang kelahiran Yohanes Pembaptis kan, apakah beberapa pemerhatian yang menarik bagi kamu apabila kamu melihat tentang kelahirannya, lebih-lebih lagi daripada ayat ke-57 hingga ayat yang ke-66? Ya, mungkin satu poin daripada kamu dulu, kemudian press, dan kemudian kita boleh pusing lagi sampai habis. Alright, next. Ya, kalau mau lihat kepada pemerhatian ada beberapa perkara yang menarik. Tetapi saya rasa daripada ayat yang ke-57 sampai 58 itu ada
Kita boleh nampak sudah detect sudah ada perkara yang dikira menarik lah jika dibandingkan dengan keadaan kita pada situasi kejiranan kita pada saat ini kan. So, saya melihat circle yang sangat baik hubungan antara satu sama lain, circle community yang caring tentang satu sama lain. Bila kita lihat bila Yohanes lahir dan mereka sama-sama bergembira dan bersukacita tentang kelahiran Yohanes itu. Dibandingkan kalau kita buat perbandingan dengan kita pada saat ini kan, adakah kamu mengenali jiran kamu seberang-seberang ujung rumah, jiran belakang rumah? Kalau saya bandingkan dengan diri saya sendiri, saya hanya mengenal jiran di sebelah dan juga di depan, tapi yang sana-sana memang tidaklah. So, dan satu lagi ialah kita lihat perkataan bergembira itu kan, bukan senang untuk kita genuinely happy for other people. Kalau pasal kematian memang kita boleh berkongsi kesedihan itu, kita dapat merasa, tetapi kegembiraan ini kadang-kadang tidak mudah untuk kita berkongsi. Jangan lagi pula kalau benda yang orang dapat itu kita tidak dapat. So, saya melihat this is a very good circle of community dan juga support system yang bagus lah kepada Elizabeth dan juga kepada Zakaria pada saat itu. Yep. So ini merujuk kepada apabila Yohanes Pembaptis dilahirkan, jiran-jiran tetangga dan juga saudara mara digolongkan dalam ayat mereka ada di sana ketika selepas Elizabeth melahirkan Yohanes dan juga mereka turut bergembira. So it's quite interesting. Pris, how about you? Do you see the same thing too? Ya. Saya pun melihat perkara yang sama. Sebab dalam seperti yang kita tahu kan, Elizabeth dia sudah dalam lingkungan umur yang tua dan memang sukar untuk dia melahirkan anak. Jadi apabila tiba masanya dia melahirkan Yohanes, memang sangat sangat mendatangkan sukacita kepada komuniti sekeliling dia, sebab dan juga pada masa sama apa yang tertarik ialah apabila jiran tetangga dan saudara maranya mendengar bahawa Tuhan telah melimpahkan. Jadi mereka mendengar bahwa Tuhan telah melimpahkan belas kasihan. Jadi di situ bila saya baca ini sekali lagi kan, saya dapat melihat bahawa mereka mengetahui bahawa Tuhan yang telah berkenan untuk mukjizat ini terjadi di dalam keluarga Elizabeth, dan mereka pun turut bergembira di atas pekerjaan baik Tuhan itu. Dan setuju dengan apa yang Dex katakan tadi, mungkin senang untuk kita cari orang yang genuine bersama dengan kita pada waktu susah, tetapi pada waktu gembira mungkin itu lebih kurang tidak begitu agak lebih susah untuk cari orang yang betul-betul bergembira, to be together dan juga celebrate bersama-sama berita gembira yang macam tu lah. I think it's quite interesting juga apabila kamu point out tentang apabila mereka melihat apa yang terjadi kepada Elizabeth dan mereka mengucap syukur kepada Tuhan kan, puji kepada Tuhan. Dan ini bukan hanya community yang sehat yang kita perhatikan, caring for one another, tapi mereka juga community yang percaya akan Tuhan dan mereka juga sama-sama melihat bagaimana Tuhan bekerja dalam kehidupan Elizabeth dan juga Zakaria. Now another thing that come to me then, apabila kamu juga katakan tadi tentang kan Elizabeth tua, mungkinkah mereka berada di sana untuk menunjukkan bahawa kalau seseorang yang sudah tua, risiko sangat tinggi untuk dia melahirkan anak. Dan could it be mereka ada di sana, kalau kita fikir pasal Kristian sekarang, mungkin berdoa bersama-sama ataupun whatever it is, mungkin mereka, kalau ada apa-apa terjadi kepada Elizabeth, mereka ada di sana. They're caring about the well-being of Elizabeth pada ketika itu. Now, lepas tu mari kita lihat lebih sedikit lagi dari sini, selepas kelahiran dan mereka bergembira bersama, kemudian tentang penamaan itu. Is there anything yang menarik juga yang ada dekat sana? Maybe kita circle sekali lagi kepada Dex. Tentang penamaan itu, kalau sebelum ini kita lihatkan di Lukas yang pertama, baca yang pertama ayat ke-13. Tuhan kata, hendaklah kamu menamai dia Zakaria. Perkataan hendaklah itu mesti bukan Zakaria, salah, Yohanes, sorry. Mesti, maksudnya tidak ada pilihan lah, kamu mesti. Dan di sini kita lihat bagaimana pada masa itu orang tanya, mereka suruh menamakan anak itu Zakaria, sama dengan nama bapak dia. Tetapi Elizabeth dan juga bapak dia Zakaria memang
mereka menyatakan yang nama dia mesti Yohanes. Hmm. Dan orang-orang waktu itu tertanya-tanya sebab tidak ada di dalam keluarga mereka bernama Yohanes. Jadi kalau kita lihat di sini penggenapan kepada apa yang Tuhan telah nyatakan kepada Zakaria, dia lakukan di sini. Itu satu perkara yang menarik. Kalau Zakaria tidak percaya dengan apa yang Tuhan beritahu dengan dia, kan mesti dia akan namakan anak dia tuh nama lain. Yep. Tetapi dia tetap juga walaupun di dalam keadaan dia yang bisu, dia kata anak itu ditulis nama mesti Zakaria. So saya melihat ini satu perkara yang menarik bagi saya secara pribadi, sebab kadang-kadang kita akan ada rasa macam syakwa sangka lah, tetapi dia tetap berkeras juga dengan mahu menamakan anak dia itu Zakaria, dan kita melihat bagaimana penggenapan apa yang Tuhan telah suruh dia buat, dia lakukan di bab ini. Lepas itu kita lihatkan waktu itu dia terus boleh bercakap. Yes, on the spot lah pada masa itu kan. Wow. I think there's something unique about ada setengah perkara apabila kita melakukan kehendak Tuhan. Sometimes dia punya effect could be a little bit later dan sebagainya. Tapi pada masa ini kita melihat instantly, sejurus selepas dia berkeras juga nama dia Yohanes, sejurus selepas itu lidah dan juga mulut dia yang terikat itu sudah dibukakan. I think kita akan bincang lagi pasal itu. Any more about this, Pres? Ya, rasanya respon daripada saya pun lebih kurang sama dengan Dex kan, di mana mereka komuniti yang sehat itu tadi, saya rasa mereka tu orang yang sama, mahu menamakan Yohanes itu sebagai Zakaria. Pada pendapat saya mungkin kerana mereka ingin menamakan dia Zakaria supaya dia macam ikut jejak ayah dia mungkin, pada pendapat saya. Tetapi Zakaria dan Elizabeth mengetahui bahawa Tuhan telah berfirman terlebih dahulu supaya mereka menamakan anak itu Yohanes. Jadi mereka berdua tetap patuh kepada apa yang Tuhan telah perintahkan kepada mereka, dan juga orang yang tu pun mereka at the end pada ayat ni mereka pun menurut juga kan, mereka tidak ada membantah bila Zakaria menulis bahawa nama anak itu adalah Yohanes kan. Ya, dan mereka pun berasa takut, dan juga perkara itu selepas itu tersebar ke seluruh Yudea. So itu pada saya lah ada satu poin penting di mana misi Tuhan ataupun kehendak Tuhan itu pasti terlaksana dengan apapun cara juga kan, melalui anak-anak dia. Ya. Yep. Wow, interesting dekat sana. Now, I think kita juga berhati-hati macam, sebelum kita pergi kepada soalan yang kedua kan, which is sangat-sangat menarik juga dekat sana. But maybe we just spend a little bit more time dengan soalan yang pertama ini tadi. Sebagaimana apa yang Dex kongsikan dengan kita tadi, mungkin kita tidak ada community yang seperti ini. Lebih-lebih lagi apabila mungkin Pres ada, nanti Pres boleh cerita. Lebih lagi kalau dulu saya tinggal bersama dengan family saya, masih lagi tinggal di kampung, ianya di bandar, tapi bandar itu di kampung itu di bandar, something like that. Tapi kami kenali satu sama lain, dan most of us, jiran tetangga itu semua sanak saudara dan sebagainya. Dan selepas saya berpindah ke suatu tempat yang baru, saya kenal yang macam itulah, yang tepi kiri dan kanan sajalah. Dan apabila bertemu dekat tempat parking dan sebagainya, baru ada sapa-sapa dengan orang. I think this a community yang mungkin kurang apabila kita pergi ke tempat yang berbeza, ataupun tempat di mana kita tidak before this belum ada lagi. Dan ini mengingatkan saya juga tentang, kan daripada awal tadi saya kata tentang join our Bible study group, dan salah satu yang dalam fikiran saya tadi lah, could it be that salah satu community yang Tuhan sediakan untuk kita ialah mungkin dulu ianya memang kita dilahirkan di suatu tempat, oleh itu kita ada community yang ada, but sometimes lepas kita sudah berusia sedikit kan, kita perlu ada satu lagi hal yang kita harus lakukan, yaitu inisiatif, mencari community ini. Kalau tidak ada community yang wujud, cari community ini, dan salah satu ialah join Bible study, ataupun kalau kamu di gereja, youth dan sebagainya, church is a very good place untuk mencari community seperti ini. Ini ada pandangan yang lain daripada kamu dua pasal hal community ini? Ya, kadang-kadang kita agak sukar juga untuk kita menemukan komuniti yang sedemikian. Jadi bila Richard cakap macam tu tadi kan, kita boleh mulakan that community, kita boleh jadi community itu.
dan tidak semestinya kita libatkan dalam lingkungan yang ramai, mungkin dalam 2-3 orang pun sudah memadai macam tu kan, untuk kita macam memulakan sesuatu yang dapat menjadi berkat bagi orang lain, di mana macam tu tadi dapat bergembira dengan seikhlasnya, dengan sejujur-jujurnya gembira, bukan yang pura-pura gembira macam tu kan ya. Kalau saya mau share lah based on my experience juga. Kadang-kadang ya macam Brother cakap, kita sendiri yang kena cari inisiatif untuk ada community yang sehat kan. So community juga datang dari form of kamu punya kawan-kawan yang growing up with you, ataupun mungkin kawan-kawan yang sama study, ataupun kawan-kawan yang sama dengan kita bekerja. Dan pengalaman saya sendiri, saya jumpa community yang sehat pada beberapa tahun inilah. So I have few friends yang memang betul-betul that genuinely happy dengan apa yang kita ada. Saya boleh tengok lah, saya boleh rasakan yang if you achieve something, mereka pun happy bersama-sama dengan kamu. Kalau kamu jatuh pun mereka sedih bersama-sama dengan kamu. So saya rasa sangat penting untuk kita ada community seperti ini. You cannot live alone by yourself. Itu. So kalau kamu live alone, kamu tidak ada orang yang akan kamu look up untuk cari nasihat, ataupun someone yang boleh kamu rely on. Dan ya, saya bersyukur saya ada kawan-kawan yang betul-betul concern dan betul-betul genuinely happy if saya dapat satu. Yeah. So it's all yang could it be yang sebab in other community must have trust, kita perlu build dan sebagainya. So ianya mungkin tidak terus sebagaimana apa yang kita gambarkan ataupun kita perhatikan dalam Lukas bab yang pertama ini. Tapi could it be secara development, lama-kelamaan we can grow more and more closer to God and to one another. Just sebelum kita tinggalkan persoalan ini, dalam pergi pada soalan yang kedua, just that begitu juga ini tidak bermaksud hanya cari rakan-rakan Kristian saja, sebab kita juga perlukan community yang bukan Kristian bersama dengan kita. Although it become harder and harder once you're committed to Christ. Okay, Pres, ini ada thing sebelum kita pergi pada yang kedua? Ya, kalau kita lihat sekarang kan, saya lihat diri saya sendirilah contohnya. Kita ada kecenderungan untuk macam tinggal seorang diri macam tu. Yep. To be away from people, tetapi ya memang kita perlukan masa away daripada orang ramai macam tu. Tetapi pada masa yang sama kita masih juga hidup dalam lingkungan community, dan kita tidak boleh expect yang satu community itu sempurna, kan? Jadi macam yang dalam situasi kalau kita lihat dalam situasi Elizabeth dan juga Zakaria kan, kita tidak melihat bahwa community itu sesuatu yang sempurna. Contohnya mereka ingin menambahkan anak itu lain daripada kehendak Tuhan. Itu salah satu contohnya. Tetapi dalam itu yang kena kita terima bila kita hidup dalam community. Jadi pada masa yang sama kita boleh biarkan pekerjaan Tuhan untuk terjadi dalam community yang di mana kita tinggal itu, supaya Tuhan yang boleh membentuk mereka dengan apapun cara melalui kita. Mungkin Tuhan boleh berbicara melalui kita kan? Ya. Yes, thank you very much, Pres dengan Dex. Now let us move on to petikan yang seterusnya. Sebab topik yang tadi pun saya rasakan boleh panjang-panjang sebenarnya. Okay, kemudian kita melihat tentang let us focus a little bit more kepada Elizabeth pula. Zakaria, bapa kepada Yohanes, dan daripada dia dibisukan dalam awal Lukas bab yang pertama, kepada dia bernubuat sekarang daripada ayat ke-67 hingga ayat yang ke-79, dan bagaimana Allah mendisiplinkan Zakaria pada ketika ini. What are something yang mendegur kamu ataupun sesuatu yang kamu belajar dari segi disiplin Allah kepada Zakaria pada ketika ini? Pres? Iya, kita tahu kan Zakaria ini dia telah didisiplinkan Tuhan apabila dia menjadi bisu, bila dia mempersoalkan tentang kehendak Tuhan yang disampaikan melalui malaikat Gabriel macam itu kan. Dan apabila kita melihat di dalam Lukas ini, di mana bila Yohanes lahir, dia masih ingat lagi apa yang Tuhan firmankan kepada dia untuk menamakan anak itu Yohanes. Di samping dia telah dijadikan Tuhan bisu,
sehingga anak itu dilahirkan. So dalam tempo Yohanes itu dikandungkan dan dilahirkan itu lebih 9 bulan jaraknya. Sangat lama untuk dia didisiplinkan Tuhan itu. Tetapi at the end kita masih lihat bahwa Zakaria dia telah membiarkan dirinya didisiplinkan Tuhan dan juga menunjukkan bahwa dia masih taat kepada apa yang Tuhan telah firmankan kepada dia. Dan itu merupakan satu perkara yang bersyukur, di mana saya bersyukur karena Zakaria telah menunjukkan satu teladan yang sangat boleh kita ikuti, di mana dia membiarkan diri dia untuk didisiplinkan Tuhan tanpa dia berasa mempunyai kepahitan tentang apa yang Tuhan telah lakukan dalam kehidupan dia, kan? Ya. Yes. Sorry, saya tidak menerangkan. Mungkin sebab kita sudah terbiasa dengan ayat disiplin dan kita tahu ianya sesuatu yang baik, kan? Tapi mungkin para penonton kurang jelas. Jadi tentang disiplin ini, yaitu dalam lebih-lebih lagi kalau kita lihat dalam Amsal bab yang ke-5 dan juga kalau kita pergi kepada Ibrani bab yang ke-12, dikatakan dia memetik daripada Amsal ayat yang ke-5 hingga ayat ke-6. Anakku, jangan pandang ringan pengajaran Tuhan dan jangan tawar hati apabila dia menegurmu ataupun terjemahkannya sebagai mendisiplinkanmu, kerana Tuhan mengajari orang yang dikasihinya dan menghukum sesiapa yang diterimanya sebagai anak. Dan ayat ke-7 dikatakan, jika kamu tahan diajar, Allah memperlakukan kamu sebagai anak, kerana anak manakah yang tidak diajari oleh bapanya. Dan kemudian seterusnya, disiplin ini untuk membawakan orang itu dekat lagi kepada Tuhan. Tapi ianya seakan suatu penghakiman, tapi bukan bagi orang yang percaya, ianya suatu disiplin kita katakan. Dan itu ayat yang kita gunakan, disiplin kerana Tuhan mengasihi orang yang percaya ataupun orang yang dia kasihi, yaitu kita lihat di sini Zakaria. Dan itu yang Pres lihat tadi daripada hubungan Zakaria dan juga bagaimana dia tahan didisiplin oleh Tuhan. It's interesting. Dex, what about you? Oke. Saya rasa respon saya pun hampir sama dengan Pres, dan saya setuju dengan apa yang Pres cakapkan tadi. Cuma satu yang saya lihat juga adalah, kalau kita lihat kan bagaimana relationship Zakaria ini dengan Tuhan, dia adalah imam di tempat suci Tuhan. Dan bagaimanapun dia ada hubungan yang baik dengan Tuhan, ada di certain time dia memang mempersoalkan apa yang Tuhan coba katakan, walaupun dia tidak cakap dia mempersoalkan, tapi Tuhan telah terlebih dahulu tahu apa yang ada. Coba kita bandingkan respon dia dengan respon Maria itu kan. So Tuhan sudah tahu sama ada dia mempersoalkan ini, dia tidak percaya kepada Tuhan ataupun sebaliknya. Jadi there is a time di mana Zakaria tidak percaya kepada Tuhan dan Tuhan buat dia bisu. Di mana di dalam tempo macam Pres cakap 9 bulan itu, saya percaya dalam tempo 9 bulan itu Zakaria reflect ataupun dia berdiam, tetapi dia buat reflection tentang apa yang terjadi dan berlaku kepada dia, in which kita lihat respon dia selepas itu kan. Respon dia, the moment dia dapat, respon dia bermula daripada bila dia berkeras mahu nama Zakaria, kerana Tuhan telah menyatakan hendaklah nama Yohanes. Kamu menamai dia Yohanes. Dan dia tetap berkeras, dan akhirnya bila dia berkeras, dia dapat bersuara. Dan the first thing yang dia buat bila dia dapat bersuara adalah dia meninggikan nama Tuhan. Coba kita lihat di sini. Segala puji bagi Tuhan. So kita lihat hasil daripada disiplin Tuhan kepada Zakaria itu kan. Bila mana dia membenarkan Tuhan melakukan mendisiplinkan dia, at the end dia hasil dia adalah memuliakan Tuhan. Saya rasa kita pernah discuss juga pasal benda ini di Ibrani tentang disiplin Tuhan itu kan. Wah, daripada disiplin Tuhan adalah kemuliaan bagi Tuhan. Dan di sini kita dapat lihat bagaimana Zakaria, the moment dia dapat bersuara, dia memuji dan memuliakan Tuhan. And I believe di dalam 9 bulan itu memang ada eagerness di dalam diri Zakaria itu mahu bercakap dan menyatakan Tuhan telah bernubuat kepada saya, Tuhan telah nyatakan ini kepada saya. Sebab itu, the moment dia dapat bersuara, dia cakap segala puji bagi Allah. Saya rasa benda itu dia telah simpan di dalam hati dia. Dan bagaimana saya reflect benda ini dekat saya kan? So kalau saya rasa kalau sesuatu perkara terjadi dan benda itu adalah saya melihat kepada disiplin Tuhan di dalam diri saya. I mean, sepanjang minggu lepas,
saya memang diingatkan Tuhan tentang pertaubatan juga. Saya sadar certain perkara yang saya rasa macam saya tak buat, tapi sebenarnya saya buat benda tu berulang-ulang. So memang saya diingatkan tentang perkara itu, dan bila saya diingatkan tentang pertaubatan, saya tanya diri saya, apa sebenarnya pertaubatan yang betul yang saya perlu buat. Dan saya tanya diri, I cannot repeat benda yang saya telah buat. So saya belajar di sini yang kalau Tuhan mendisiplinkan saya, maksudnya saya berubah ke arah yang Tuhan hendak saya berubah. Bukan saya ulang kembali benda itu. It is not based on emotion, tetapi juga action yang saya perlu buat. Dan di sini saya melihat action Zakaria itu, bagaimana dia melakukannya dengan memuji Tuhan the moment dia dapat bersuara. So itu yang saya itulah, so banyak the action of hasil ataupun buah daripada disiplin Tuhan itu ialah ke arah yang lebih baik dan ke arah memuliakan nama Tuhan. Dan itu juga kalau kita kembali kepada Ibrani bab yang ke-12 tadi, ayat yang ke-11, tiada pengajaran yang menggembirakan ketika ia dilaksanakan, semuanya terasa teruk, tetapi kemudiannya pengajaran itu menghasilkan buah kebenaran yang mendatangkan rasa aman dan mereka yang telah dididik dengannya. So it's always not a good place apabila kita didisiplinkan, tapi ianya menghasilkan buah yang benar lah. Dan bukan itu saja, malah selain daripada dia memuji Tuhan, malah satu yang saya perhatikan ialah dia semakin dekat dengan Tuhan. Ini yang saya perhatikan, sebab sebelum ini kan dia membakar kemenyan di bait suci, dan apabila dia keluar, apa yang imam pada ketika itu sepatutnya lakukan ialah mengucap blessing to the people, tapi dia tak boleh ucap blessing disebabkan dia bisu pada ketika itu. Jadi apabila orang ramai tengok dia tak boleh bercakap, orang fikir mesti ada sesuatu yang terjadi apabila dia di bait suci, di dalam ruang suci itu, dan dia tak boleh mengucapkan blessing to people. Dan itu perkara yang tidak, imam sepatutnya melakukan hal itu, tapi dia tak boleh melakukannya kerana ketidakpercayaannya. Tapi selepas mulut dia terbuka, dia memuji Tuhan, nanti kita perhatikan dia bernubuat, dan sejurus selepas mulut dia terbuka, dia bukan hanya memuji Tuhan, tapi dia bernubuat dalam dan kemudian dikatakan dia dipenuhi dengan Roh Kudus. Dan di sini saya melihat, proses disiplin itu sangat-sangat teruk, ataupun bayangkan dia imam, macam mana kalau sepanjang, sebab imam macam Bible study juga kan, imam kan pada masa itu mereka harus ada 2 kali buat kerja. Ini yang pertama, tapi dia ada bisu. Yang kedua mungkin dia bekerja juga, tapi dia tak boleh bercakap lagi juga. Jadi it's a limited for him. Dan itu sesuatu yang sengsara lah kalau kamu jadi imam, kamu tak bercakap. But sepanjang hal itu, disiplin oleh Tuhan itu sesuatu yang teruk mungkin bagi dia, tetapi selepas itu dia mengucap syukur kepada Tuhan, dan hubungan dia dengan Tuhan lebih more powerful lagi, lebih dekat lagi. Bukan hanya boleh berbicara memuji Tuhan, tapi dipenuhi dengan Roh Kudus. Dan bernubuat lagi tu, imam bernubuat, bayangkan imam bernubuat, sebetulnya nabi yang bernubuat. So you can see hubungan semakin dekat lagi dengan Tuhan. I remember myself apabila didisiplin oleh Tuhan, salah satu disiplin daripada Tuhan mungkin ialah the presence of God, itu saya tidak merasakan the presence of God. Sengsara betul lah, saya rasa macam mau quit melayani, macam how come you mau melayani tapi you don't feel the sense of presence of God. Sangat-sangat teruk. Tetapi selepas habis perjalanan, saya mempersoalkan iman, mempersoalkan Alkitab dan sebagainya, tapi selepas disiplin itu habis, saya kembali semula, dan I think I become more passionate with the word of God, dan I can sense the presence of God, bukan selalunya, but much better daripada yang before this. Pres, how about you? Apa yang menegur kamu juga daripada sini? Ya, apa yang dapat menegur saya daripada disiplin Tuhan terhadap Zakaria adalah apabila saya melihat sebelum Zakaria dibisukan, semasa dia dibisukan, dan selepas dia dibisukan. Okay, sebelum dia dibisukan, macam yang Richard cakap tadi, imam, mereka punya fungsi selepas mereka keluar daripada melakukan ibadah itu, mereka perlu mengucapkan syukur kan. Tetapi bila dia bisu, dia tidak ada kesempatan untuk dia melakukan perkara tersebut. Jadi apa yang dapat saya dan selepas
Lepas itu dia boleh berkata-kata lagi. Itu bagi saya adalah satu lagi kesempatan untuk dia melakukan kehendak Tuhan dengan apapun yang dia ada. Jadi apa yang dapat saya pelajari daripada sana kan, kita ini masing-masing kita ada gift daripada Tuhan. Terutama sekali kita semua ada masa yang Tuhan telah berikan. Yang kedua kita ada talent. Masing-masing ada talent, dan juga kita ada community, kita juga ada gereja yang dapat dijadikan kita peluang untuk kita melakukan pekerjaan Tuhan. Jadi selama mana kesempatan itu masih ada, selama mana kita diberikan Tuhan anugerah itu, kita seboleh-bolehnya kita pakai apa yang Tuhan telah berikan kepada kita kan. Dan terutama sekali daripada segi pertuturan kita lah, macam yang Zakaria tadi pun dia ditegur daripada segi pertuturan itu tadi, sebab dia menggunakan mulut dia untuk dia menyangkal apa yang Tuhan telah sampaikan melalui Gabriel. Sama juga dengan kita, adakah kita punya pertuturan sama ada secara langsung ataupun secara tidak langsung itu bertentangan dengan apa yang Tuhan telah inginkan kita lakukan macam tu. Jadi itu teguran yang saya renungkan sepanjang saya membaca itulah ayat ini. Ya, sebab kata-kata itu timbul daripada hati kan. Ya, betul. Dan juga I think yes, we want to encourage you guys, tapi salah satu juga kebenaran yang kita juga perhatikan dekat sini ialah if you follow Christ, kalau kamu mengikuti Tuhan, kamu akan didisiplinkan sebab Tuhan mengasihi kamu. Just that stay with the Lord, terus pegang kepada iman sampai akhir. Nah, mari kita lihat yang ketiga, siapa Tuhan menurut nubuat Zakaria yang kita perhatikan dekat sini. Nah, sebelum kita pergi kepada beberapa hal yang kita perhatikan tentang Tuhan, just want to say another thing again, bagaimana Zakaria dipenuhi dengan Roh Kudus, lalu dia bernubuat, dan di sini kita melihat dalam Injil Lukas dan juga dalam Kisah Para Rasul, kita melihat penglibatan Roh Kudus itu sangat-sangat terlibat di dalam kalangan mereka yang percaya. Sejak daripada kelahiran, sebelum kelahiran Yesus, sampailah Yesus bangkit semula dan dia mengkurniakan Roh Kudus. So, dan dia bernubuat dekat sini. Now, pertama bagi saya dulu, sebelum kena curi, ialah saya melihat Tuhan itu sebagai penyelamat, dan pada masa sama dia melihat Tuhan itu mengutus penyelamat. Which is pelik kalau kita hanya percaya Tuhan itu hanya satu pribadi, tapi kalau kita percaya bahwa Tuhan itu ada 3 pribadi, dan di sini kita melihat penyelamatnya ialah Tuhan Allah sendiri, dan juga Yesus Kristus yang kita akan perhatikan juga penyelamat. Sebab dia katakan segala puji bagi Tuhan Allah Israel kerana dia Allah Israel ini telah datang dan menebus umatnya ataupun menyelamatkan umatnya. Kemudian dia berkata, dia telah mengurniai kita seorang penyelamat yang berkuasa, seorang daripada keturunan hambanya Daud dan sebagainya. Jadi Tuhan ini dikatakan oleh Zakaria sebagai penyelamat, dan dia juga mengutus penyelamat. So that's from me. Dex? Okay. Daripada saya, dia macam repetition lah. Kalau kita minggu lepas pun bila Bible study kan, benda ini juga. Minggu ini pun bila kita discussion, benda ini juga itu Tuhan yang tepat menepati janji dia. Daripada awal lagi, daripada kalau kita membaca daripada perjanjian lama sampai ke pada saat ini, dan kita lihat dia nyatakan di sini yang dia berjanji kepada nenek moyang kita Abraham. So janji ini memang sudah daripada awal dan sekarang akan dilaksanakan oleh Tuhan. Itu yang saya lihatlah di sini. Yes. Wow. I mean, it's worth to repeat about that. Pres, anymore? Ya, bila saya baca tentang nubuat Zakaria ini, sekali lagi saya macam hati saya berlimpah dengan rasa bersyukur, kerana satu hal yang telah saya lihat ialah segala-galanya bermula daripada Tuhan. Jadi setiap yang Tuhan telah lakukan kan, itu kerana Tuhan itu sangat baik. Kita tahu Tuhan itu dia berdaulat di atas segala-galanya. Dia mengasihani kita, dan pada masa yang sama kita juga tahu bahwa Tuhan itu juga turut menghakimi apa yang kita lakukan. Itu dua perkara yang perlu kita perlu kita acknowledge juga kan. Jadi bila saya baca ulang ayat ni, dalam ayat 69 dia telah mengurniakan, 71 dia berjanji, 72 dia mengasihani. Jadi semua itu menunjukkan bahwa segala-galanya bermula dengan Tuhan, dan itu
betapa hebatnya Tuhan yang saya kenal macam tu dalam hati saya bila saya cakap macam tu. Dan pada masa yang sama kan bila saya lihat nubuat Zakaria ini dia telah ditulis dengan sangat detail. Sekali lagi saya berasa bersyukur kerana apa? Kerana saya dapat baca dan baca apa yang nubuat Zakaria macam nubuat Zakaria pada waktu itu, dan kita pada zaman ini boleh baca nubuat Zakaria itu dan mengetahui betapanya kita rasa bersyukur yang tidak terhingga kepada Tuhan di atas kepribadian Tuhan itu sendiri. Ya. Yes, haleluya. Haleluya. Ya, just tambahkan lagi sebab banyak juga yang sudah dikatakan tadi juga. Kalau kita lihat tentang ayat Allah mengasihi nenek moyang kita, 2 kali dikatakan Allah juga mengasihi kita dan menjadi cahaya kepada orang yang di bawah kematian dan ataupun maut itu. Dan satu lagi yang saya perhatikan juga, kalau kita pergi kepada ayat yang ke-74, untuk menyelamatkan kita daripada musuh-musuh kita supaya tanpa rasa takut kita beribadat kepadanya dalam kesucian dan kebenaran sepanjang hidup kita. Dan ini juga Tuhan juga mahu, dan satu lagi perkara tentang Tuhan ialah dia mahu kita hidup suci dan kita benar di hadapannya dan kita ada damai. Dan ini semua supaya kita boleh beribadat kepadanya. Dan ini seolah-olah kita melihat, oh, macam Tuhan ini sangat selfish lah, dia menyelamatkan supaya kita beribadat kepadanya. Tapi yang terbaik bagi manusia, kerana Tuhan yang mencipta manusia, yang terbaik bagi manusia ialah Tuhan tahu, terbaik bagi manusia ialah untuk beribadat kepada Tuhan. If this is the best that God see that human can do, itu juga kehendak Tuhan supaya kita beribadat kepadanya. Ada lagi Dex. Okay, kalau tadi saya secara personally ayat yang start dari 73 sampai 79 itu kan bila saya rasa macam sangat tersentuh, sebab kalau kita lihat bagaimana orang di perjanjian lama itu beribadat kepada Tuhan, kan mereka kena hantar korban bakaran, situ ada syarat-syarat lagi untuk korban bakaran, dan segalanya digenapi kerana kasih karunia Tuhan kepada kita, kerana dia mahu kita diselamatkan daripada rasa takut kepada bayang maut itu kan, dengan satu yang sempurna, yaitu Tuhan Yesus itu. Saya rasa macam wow, terutama bila saya pergi ke ayat yang 78 dan 79, terus saya rasa macam ini Tuhan ini betul-betul Tuhan yang kasih. Tuhan ini adalah kasih yang luar daripada boundaries kasih yang manusia mampu bagi kepada kita. And one thing yang saya dapat over and over again kan, saya sharing di sini, bila saya baca ini kan, adalah bagaimana kasih Tuhan itu mencukupkan saya. Sebab before this saya ada satu perasaan yang, ya kalau orang lain mengecewakan saya sudah share dengan orang-orang terdekat dengan saya. Orang lain mengecewakan saya masih boleh terima lagi. But if it comes to my family yang mengecewakan saya akan sangat-sangat kecewa, yang betul-betul kecewa itu. Sebab bagi saya, family saya adalah orang yang very close to me dari dulu sampai sekarang. Saya sangat open, saya sangat rapat dengan adik-beradik saya, dengan parents saya. Tapi kalau dengan rakan-rakan saya kecewakan, saya boleh maafkan. Saya tidak akan ingat. But if it is happen to my family, saya akan rasa sangat kecewa sampai kadang-kadang saya boleh cry over that thing. So, but this year memang Tuhan betul-betul mengajar saya yang kasih Tuhan itu cukup bagi saya. So kan, macam Brother cakap, ada tempoh disiplin Tuhan yang terjadi di dalam kehidupan saya tahun lepas, in which betul-betul Tuhan menegur saya, dan ya saya memang belajar. And then tahun ini bila saya membaca firman Tuhan itu sendiri, saya rasa macam sangat-sangat joyful yang I cannot describe dengan feeling. Terutama bila kita mempelajari firman Tuhan lepas habis kan, saya akan rasa macam hati saya full. So saya belajar yang sekarang ini, kekecewaan yang datang daripada mana-mana itu tidak akan buat saya stay in that perasaan lama sangat. So saya tahu Tuhan itu, kasih Tuhan itu begitu besar sampai saya rasa melimpah ruah. Di sini saya sekali lagi diingatkan kan, suatu saya rasa macam sangat tersentuh. Kalau saya baca ini seorang diri menangis ya. Terus macam sangat full lah. Tidak dapat saya mau describe dekat sini with words. Itu daripada saya. Last one. Thank you. Pres, ada lagi? Ya, saya simpulkanlah apa yang dapat saya renungkan daripada ayat 74 sampai 79, di mana Tuhan tahu kita semua memang orang berdosa.
dan Tuhan juga sangat tahu bahwa kita perlu diselamatkan. Jadi Tuhan menyelamatkan kita. Jadi dan Tuhan itu sangat mau kita untuk dekat dengan Tuhan juga sebagai pencipta kita kan. Oleh sebab itu dia sendiri yang telah melakukan semua, sendiri yang telah memulakan semua pekerjaan itu. Pekerjaan keselamatan itu supaya kita dapat datang kepada Tuhan. Jadi Tuhan ingin kita datang. Jadi respon kita pun seharusnya kita datangkan. Dan kita harus gunakan kesempatan kita yang ada untuk kita datang kepada Tuhan. Tak kiralah apapun. Ya memang kita akan menghadapi halangan kan. Banyak macam halangan yang boleh kita hadapi. Tetapi apabila kita sadar bahwa Tuhan itu yang terutama. Jadi kita just go on saja. Kita just melangkah ke hadapan saja untuk datang kepada Tuhan. Ya itu. Itu daripada saya, Rick. Yes, thank you very much. Now, maybe last one daripada saya ialah bukan last one of the lasting ialah saya melihat tentang betapa Tuhan apabila dia menyatakan semua hal ini kan, dia tak tiba-tiba datang, dia telah beritahu daripada awal. Pertama dapat kepada nenek moyang, kepada Daud, kepada Abraham, itu lagi belakang, dan sebelum kedatangan Yesus Kristus, dia sudah mengutus nabi yang maha tinggi iaitu Yohanes Pembaptis untuk mendahului dia dahulu. So, dan ini mengingatkan saya juga tentang Tuhan, setiap kali Tuhan melakukan pekerjaan dia, apa saja yang dia lakukan, sama ada kebaikan untuk kita, ataupun penghakiman dan sebagainya, itu juga kita melihat sebagai belas kasihan Tuhan, yaitu dia sudah bagi tahu daripada awal lagi, ini yang akan terjadi. Dia belum terjadi lagi, ini akan terjadi. Kalau ini dan ini yang kita lakukan dan sebagainya. Dan Tuhan tidak pernah melakukan perkara tanpa memberitahu kita dahulu ataupun memberi warning dahulu. Dan itu juga salah satu karakter tentang Tuhan yang saya perhatikan dinyatakan oleh Zakaria dalam nubuat dia. He will always do things dan dia tidak terkejut. Dia mula-mula memberi gambaran dahulu, bagi clue dan sebagainya. Then he come. Now, as we conclude all these things, maybe just satu ayat, maybe one words, satu ayat ataupun satu perenggan yang come to your mind as a conclusion daripada awal sampai akhir yang kita perhatikan di sini. Sorry, saya just terus kepada Dex. Minta maaf, macam terkejut kan? Ya, saya sedang mengarang. Saya melihat kepada penggenapan janji Tuhan dan kasih karunia Tuhan yang begitu besar. Dua perkara yang saya lihat, the whole story of kelahiran Yohanes Pembaptis. Yep, thank you. Pres? Ya, saya sedang coba untuk restructure saya punya ayat dalam kepala saya. Oke, saya berbalik kepada disiplin Tuhan yang telah Zakaria terima. Jadi secara pribadi, apa yang dapat saya simpulkan untuk ayat ini ialah apabila Tuhan mendisiplinkan kita, ada dua perkara. Pertama, memang kita perlu ditegur. Yang kedua, supaya kita lebih membangun ataupun lebih matang daripada level kita yang sebelumnya. Jadi bila disiplin Tuhan itu terjadi, izinkan dan jangan patah hati dengan disiplin Tuhan. Sebaliknya kita bersyukur karena Tuhan menegur kita dan di situ kita dapat melihat kasih Tuhan apabila Tuhan itu mendatangkan teguran Dia kepada kita. Ya, itu daripada saya. Wow, thank you very much. As for me, saya melihat daripada awal sampai akhir tadi, saya melihat jalan keselamatan ataupun rancangan keselamatan Tuhan. Jalan keselamatan hanya melalui Yesus Kristus, tapi kita melihat dalam rancangan keselamatannya melibatkan ramai orang, from the natural dan juga supernatural, mujizat dan juga community dan sebagainya. Dan Tuhan boleh menggunakan segala hal ini untuk melakukan rancangannya dalam penyelamatan kita. And this is how God works. It always be with people, supernatural and juga natural thing, people dan juga malaikat juga ada, Roh Kudus juga ada. So all these are the holistic apabila kita melihat di dalam Alkitab. Now, kita berjumpa lagi dalam video yang akan datang dan we will discuss more and more dan kita menjurus lebih lagi kepada pelayanan Yesus Kristus dan juga macam kalau dekat movie kan macam Yohanes Pembaptis, I will be back, yaitu dalam bab yang ketiga. Sehingga berjumpa lagi dalam video yang akan datang. Shalom.